di luar pada Kelate dibenarkan berniaga hingga pukul 12. Di Kelate berniaga hanya pukul pada pukul 11:30. Lepas tu dia naik pula harga ataupun sewa kedai. Boleh fikirlah sendiri bagaimana. Gila lah, apa lah benda. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi hari ini hamba turun ke stesen Bah Kota Baru dekat Tesco. Stesen Bah yang telah dijanjikan oleh Kajian Negeri nak buat comel. Jadi hamba tengok ini masih sama lagi. Kipas pun nampaknya masih tak ada lagi. Cuma hari ini hamba nak tabayun dulu berkenaan dengan satu surat yang telah dihantar oleh Ketua Penolong Pengarah Pengurusi Harta, Saudara Wan Nur Zainina binti Wan Hassan. Jadi amun tanya kak lah, betul tak tidak surat ni kak? Betul. Surat ni betul, surat ni betul. Jadi maknanya kenaikan kadar sewa di Terminal Bah Lembah Sirih Kota Baru ni betul. Betul. Jadi amun mari masa ni kak, amun tengok tak ramah lah, tetapi pukul 9 lepas ni orang nak start naik bah. Jadi kalau masa ni tak ramah, lagu mana sebenarnya kadar air pukul satu atau tengah hari lah? Kalau masih tengah hari, lagilah tak ada orang. Lagi tak ada orang? Lagilah tak ada orang. Kalau masa ni tak ada orang dah, tengah hari lagilah tak ada orang. Okey, kedai ni adakah dia ada pelanggan selain daripada nak ibah ataupun memang betul-betul mengharapkan orang beli apa dah, beli tiket dan juga naik bas saja sini ni? Kalau kedai ni memang betul-betul harap untuk orang naik bas saja. Jadi kadar kenaikan ni sebanyak RM50, agak-agak terkesan tak? Kalau bagi saya, memang amat terkesan. Amat terkesan? Amat terkesan. Sebabnya dengan cara saya nego hari ni pun, nak kata boleh banyak, tak boleh banyak. Boleh. Macam dengan, kalau jual agak boleh kata boleh bila orang, okay, pelanggan, customer lah ni. Jadi, yelah, amat dengar pun agak sedih. Sebab amat pahal lah, sebab lepas PKP kan. Jadi, apa pun tak silap tanya banyak, apa nak tanya banyak lama hari. Apa pun tahu, Kak pun sudah pasti Kak rasa sedih kan. Cuma kalau boleh lah, kalau insyaAllah Esko akan okay, tengok video ni, Kak merayu lah. Apa Kak nak oyak pada Esko, Dato' Izani bahagia PBT ni. Mungkin dia dengar suara Kak Aluh, rasa siar. Mungkin Kak boleh sampaikan, ya, insyaAllah dia akan dengar ni. Pada pihak yang berkenaan, saya mohonlah kalau boleh kenaikan harga sewa ni ditangguhkan dulu ke. Sebabnya kalau nak tengok mengikut jualan ni memang sedih sangat-sangat pendapatan yang kami dapat sini. Kalau nak ikutkan, kalau nak bayar sewa yang sebelum ni pun memang tak mampu nak bayar. Jika tambah lagi, nak tambah lagi. Okey, terima kasih Ambak. Baiklah, okay. Terima kasih dah. Hamba bersama lagi dengan seorang peniaga dalam stesen Bah ni. Kita nak tanyalah. Bagaimana penerimaan dengan kadar kenaikan sewa baru ni? Dengan selepas PKP ni naik pula harga. Setara mana? Jadi buat masalah ni peniagaan ni mana jalan tidak lancar. Mana kita sewa 180 tu mana ni lepas-lepas dah pun. 2 bulan bayar sebulan. Lepas tambah lah ni kena naik 230 dah. Jadi kalau bahasa apa tak mampu lah. Boleh kayak gitu lah. Jadi maknanya nego sini ni setara mana ni? Ada nego? Nego sini sebelum lah. Sebelum lah dia? Oh, mana kali kita mari mana pagi pukul 9, mari relax tak ada gapo. Lepas tu kita mari pukul 9, sampai pukul 12, 11, 12 tu. Boleh ni tak ada. Boleh habis minyak kereta. Allah. Jadi ginilah. Gini. Hamba pun tak silah nak suruh peniaga balah dengan KJR. Jadi yang hamba nak minta peniaga sini ni dalam bentuk merayu lah. InsyaAllah dia akan tengok video ni. Nak atas surat pun lama, mesti tak takut dia tak sabar dia. Jadi supaya dia dengar ni apa yang nak sampaikan kepada yang berkenaan, supaya dia lembut hati lah tarik balik. Kalau lagu mana minta? Minta tarik balik lah ni. Minta kekal sebab dia kalah 180. 180 pun. Lagu dia boleh tak? Dengan kat dia learning.
bagi-bagi itu tidak berbaloi berniaga di sini. Tahu tu ya? Orang luar tak mari di lain. Oh, masa kedai kedai tutup kan. Orang tak biasa mari tak tahu kata ada kedai dalam. Atau tiba-tiba naik kedai sewa. Tiba-tiba naik kedai sewa, kita dalam ni semua terkejut. Terkejut eh? Terkejut lah. Mana hak 180 tak mampu nak bayar. 180 pun. Oh, buat masalah ni. Allah. Pertama naik 50 ya pulut kan? Mepek. Okey, okay, kamu nak tanya lagi 2-3. Okay, terima kasih. Nego sini ke? Tidak. Oh, tidak nego sini? Tidak. Saya buat isu pasal kenaikan harga. Ambil tisu dah perlu. Pasal kipas tak ada ya? Eh? Banyak pun punuh habis kipas. Pasal kenaikan harga kedai sini. Jadi sebagai orang makan sini ni, rasa patut ke kerja naik sewa sini? Tak apa-apa ramah ke tak cek? Mana patut ke? Tak patut eh? Tak patut. Tak sokong lah. Tak sokong. Sebab ya? Sebab kat sini kami student. Ramai student kat sini. Sini memang kedai dia murah. Banyak yang murah. Dia masih tumpu sini. So kalau dia naik kedai sewa, takut makanan pun naik ya. Jadi kita agak dia batalkan hasrat dia. Tetapkan harga yang ada ni lah. Memang sesuai untuk student lah. Yalah, untuk makluman penonton sekalian, kalau kita tengok cak warna orang dan warna hijau belakang tu, orang kedai sini yang bergotong-royong cak, dia kalau boleh pihak berkenaan bukanlah menambah beban peniaga. Kita minta kalau boleh buat sikit signboard biar orang tahu dalam ni ada kedai. Saya kira kalau dah peniaga itu rancak, mungkinlah boleh fikir untuk naikkan harga kedai. Tapi kalau kamu dapat maklumat, kalau kita mari tengah hari boleh main bola kak kata tadi. Tak ada orangnya. Ini waktu yang panggil waktu tinggi dia lah. Waktu makan dia boleh. Ini saja. Kita boleh tengok tak ada orang. Jadi kadang-kadang ada yang berniaga di sini ni betul-betul beli minyak kereta saja. Jadi kita agaklah kaji tengok sendiri turun pertimbangkan balik hasrat untuk naikkan harga di kedai di Stesen Bah. Petani ambo berada di Stesen Bah Tesco. Jadi ambo buat video ni bukanlah nak cari balah dengan kajian negeri. Cuma ambo merayu betul-betul lah. Kalau kita tengok dalam kedai ni dia hanya tertumpu kepada orang yang naik bah ataupun orang yang beli tiket bah dan sedikit student yang berada di sekitar ni. Memang kalau saya tanya pendapatnya memang sangat-sangat terhak lah. Dan kalau kita tengok di sini, ambo sendiri pun duduk di kawasan yang KJN Negeri yang ambil kipah kata Nebeki. Tapi 3 tahun kipah tak hari-hari. Jadi saya harap sangat lah kepada KJN Negeri pertimbangkan hasrat untuk dia naikkan kadar sewa untuk di kedai dalam Stesen Bah Tesco. Janji KJN Negeri dulu nak buat Stesen Bah baru. Saya tak tahulah ke mana janji itu. Dan kita juga tahu kajian negeri dah dapat 400 juta daripada kajian Pakatan Harapan. Tun Dr. Mahathir telah beri yang diluluskan oleh Lingua Eng. Jadi kita agak dan kita jangka bahawa kajian negeri akan banyak memberi kebajikan kepada rakyat negeri kata. Tapi pasca PKP ini dalam keadaan peniaga yang sangat terdesak, duit tak ada, tiba-tiba dapat satu surat harga kedai dinaikkan. Ini menyedihkan sangat-sangatlah. Kedai di ataupun menjadi satu beban yang sangat berat kepada peniaga di kedai makan di Stesen Bah Tesco ni. Dan sebenarnya kita minta sangat-sangatlah kepada kajian negeri, sepatutnya dia fikirlah bagaimana nak tambah pendapatan orang kedai ni sebab orang luar tak tahu dalam ni ada kedai. Jadi amat mari petai waktu yang sepatutnya ramai orang pasal pukul 9 yang naik bah pun ini saja yang kita dapat lihat. Dan kalau mari pukul 11, 12, 1, 2, 3 langsung tak ada orang. Siapakah ada kata boleh main bola. Noyaknya tak ada orang. Jadi saya harap sekali lagi kepada pimpinan kajian negeri, fikirlah kebajikan kepada rakyat negeri Kelantan, pada peniaga negeri Kelantan, fikir bukan nak tindah lagi peniaga, nak tindah lagi rakyat. Fikir bagaimana nak bantu rakyat Kelantan. Terima kasih dan sekali lagi yang memerayu
kerajaan negeri bertindaklah seperti kerajaan yang betul-betul nak bawa Islam. Walaupun gagal RUU 355, sekiranya buatlah kebajikan kepada rakyat di Kelantan. Di luar pada Kelantan dibenarkan berniaga hingga pukul 12. Di Kelantan berniaga hanya pukul pada pukul 11:30. Lepas tu dia naik pula harga ataupun sewa kedai. Boleh fikirlah sendiri bagaimana. Jadi pakar-pakar fikirlah. Kebenaran berniaga dihakkan, tapi sewa kedai dinaikkan. Saya tak nampak di mana kebajikan kepada rakyat tu. Terima kasih. Gila lah. Hey!